Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syedatul Madia binti Zakaria, nombor matrik A174430, pelajar tahun akhir di bawah seliaan Dr. Zulkarnain Nabi Muhammad akan membentangkan tentang Ilya Abu Mahdi. Pengenalan, Ilya Abu Mahdi merupakan seorang penyair mahajar yang gemar memasukkan unsur falsafah dalam penulisannya. Antara karya beliau yang berusukan falsafah yang sering mendapat perhatian untuk dikaji ialah Puisi At-Talasim. Bagi pihak tak masalah, berdasarkan karya beliau tersebut, terdapat dua pendapat tentang Abu Mahdi, iaitu yang pertama, Abu Mahdi merupakan seorang yang agnostik, iaitu seseorang yang percaya bahawa kebenaran tidak dapat dicapai oleh manusia. Ia dibuktikan dengan frasa "Lastu adri" yang bermaksud "saya tidak tahu" pada rangkap puisi tersebut. Pada setiap rangkap puisi tersebut. Manakala pendapat yang kedua pula dinyatakan oleh Syed Fazlullah et al. 2018 dalam kajiannya yang bertajuk Dirasah Madamin Al-Iman fi Syair Ilya Abi Mahdi. Pengkaji menyatakan puisi ini bukanlah beraliran agnosticism kerana aliran tersebut sangat kontra dengan falsafah kerana falsafah digunakan untuk mencari tahu tentang kebenaran dan hakikat alam semesta. Beliau menyatakan bahawa puisi At-Talasim telah berjaya membebaskan kesangsian dan ia berubah menjadi kepastian dan pengetahuan berdasarkan empat jenis akidah yang digunakan oleh Abu Mahdi. Selain itu juga, dalam puisi At-Talasim, dikatakan bahawa ia boleh dikaji dari sudut yang pelbagai lagi. Seperti yang dinyatakan oleh Ajun Purwadi 2015 bahawa beliau yakin bahawa nilai-nilai falsafah lain dalam puisi At-Talasim ini banyak dan luas dan beliau mencadangkan untuk mencari makna yang baharu daripadanya. Objektif kajian, yang pertama, mengukur sejauh mana persoalan falsafah dalam puisi At-Talasim selari dengan falsafah Islam dan memilih teori takmilah untuk diaplikasikan ke atasnya. Yang kedua ialah melihat adakah puisi At-Talasim ini dapat mewujudkan hubungan yang jitu antara karya pengkarya khalayak seperti matlamat penciptaan teori takmilah itu sendiri. Bagi metodologi kajian pula, penulis telah membuat pencarian menggunakan internet sebagai sumber utama untuk mendapatkan bahan dan maklumat yang diperlukan. Kesemua bahan tersebut terdiri daripada artikel, artikel jurnal, tesis, buku dan laman web. Kajian ini menggunakan kaedah kualitatif iaitu dengan menganalisis kandungan daripada data-data yang diperolehi. Seterusnya, dapatan dan perbincangan. Yang pertama ialah Ilya Abu Mahdi. Nama sebenar beliau ialah Ilya Dhuhr Abu Mahdi. Namun, menurut Mahin Akademi et al. 2019, nama sebenar beliau ialah Ilya Dhuhr Yastanius Abu Mahdi. Para pengkaji telah berbeza pendapat tentang tarikh lahir beliau. Tetapi, majoriti sumber mengatakan bahawa beliau telah lahir pada tahun 1889 di kampung Al-Muhadisah di daerah Mat di Lubnan. Abu Mahdi merupakan salah seorang ahli anggota Rabitah Al-Qalamiyah ataupun Liga Pena. Beliau juga menjadi ahli redaksi akhbar Al-Fatat dan Mir'atul Gharb dan memimpin sebuah redaksi iaitu redaksi Al-Majallah Al-Arabiyah. Beliau telah berjaya menerbitkan beberapa karya sepanjang hidupnya iaitu Tizkarul Mahdi pada tahun 1911, Diwan Ilya Abu Mahdi pada tahun 1916, Al-Jadawil pada tahun 1927, Majalah Sastera As-Samir yang seterusnya menjadi akhbar pada 1936 dan Al-Khama'il pada 1940. Setelah kematiannya pula, sebuah lagi antologi puisi diterbitkan iaitu Tibrun wa Turab oleh Darul Ilmi Lil Malayin. Abu Mahdi cenderung kepada penulisan aliran romantisism dan transcendentalism. Seterusnya, puisi At-Talasim. At-Talasim merupakan salah sebuah puisi Abu Mahdi yang ditulis dengan aliran transcendentalism yang mengandungi falsafah. Ia merupakan puisi terpanjang dalam antologi Al-Jadawil, iaitu antologi puisi yang banyak dilantunkan oleh para remaja di bumi Arab setelah ia tersebar luas di New York dan Masyrik, yang mana ia terdiri daripada 71 bait, 286 baris dan ia terbahagi kepada 7 bahagian iaitu pengenalan, laut, di biara, antara makam, istana dan teratak, pemikiran dan perjuangan dan persengketaan. Berikut merupakan beberapa kajian-kajian lepas tentang puisi At-Talasim. Yang pertama, sajak dalam syair At-Talasim karya Ilya Abu Mahdi
Analisis Belawah yang ditulis oleh Ibrahim Anafomo. Kajian ini memfokuskan tentang jenis-jenis sajak yang terdapat dalam puisi Talasim. Yang kedua, makna gramatika dalam puisi Talisman karya Ilya Abu Mahdi. Kajian Semantik oleh Muhammad Kusuma Wardana yang membincangkan tentang makna gramatika dalam puisi Talasim. Yang ketiga, semiotika puisi Talasim karya Ilya Abu Mahdi berdasarkan teori semiotik Charles Morris oleh Nida Amiratul Qari'ah yang mengkaji tentang tanda-tanda yang terdapat dalam puisi berdasarkan tiga aspek kebahasaan iaitu lafaz, semantik dan pragmatik. Yang keempat, puisi Talasim karya Ilya Abu Mahdi, pendekatan method study analysis semiotika Charles Sanders Peirce yang ditulis oleh Lailatul Rahmah juga mengkaji tentang tanda-tanda yang terdapat dalam puisi Talasim tetapi dengan menggunakan pendekatan semiotik Charles Sanders Peirce dan memfokuskan pada aspek hubungan representment dengan objek. Yang kelima, Rumus Falsafah Al-Hayah fi Asy'ir At-Talasim li Ilya Abu Mahdi yang ditulis oleh Ajun Purwadi. Beliau menggunakan teori semiotik Saussure dan mengkhususkan pada aspek tanda dan simbolisme dan merujuk kepada prinsip seorang ahli falsafah menurut Will Doran kerana pengkaji berpendapat bahawa di dalamnya terdapat nilai-nilai baharu sebagai definisi falsafah. Yang keenam, Being Influenced by Philosophy in the Poetry of Abu Mahdi and Al-Qarawi yang ditulis oleh Noor Ibrahim dan Mahmud Ayyid membincangkan tentang pengaruh-pengaruh falsafah barat terhadap penyair-penyair mahja dan memilih puisi Abu Mahdi untuk dikaji. Yang ketujuh, Falsafah Ilya Abu Mahdi fi Syairihi yang ditulis oleh Amin Mogadasi et al. Menyatakan falsafah Abu Mahdi berdasarkan penelitiannya kepada beberapa rangkap daripada puisi-puisi Abu Mahdi termasuklah At-Talasim dan membandingkannya dengan falsafah Bergsonian, Newtonis dan Omar Khayyam. Yang kelapan, Tajliyat An-Naz'ah Al-Khayyamiyah fi Qasidah At-Talasim li Ilya Abu Mahdi yang juga ditulis oleh Amin Mogadasi mengkaji tentang keterpengaruhan Abu Mahdi dengan idea Omar Al-Khayyam melalui puisi At-Talasim. Dan yang kesembilan, Dirasah Madamin Al-Iman fi Syair Ilya Abu Mahdi yang ditulis oleh Syed Fazlullah et al. Menyatakan tentang ciri-ciri iman yang terdapat dalam puisi-puisi Abu Mahdi bagi menolak pendapat tentang Abu Mahdi memiliki pemikiran agnostik. Sebagai kesimpulan, perbezaan pandangan terhadap puisi At-Talasim membawa kepada perbezaan pendapat tentang pemikiran Abu Mahdi dalam penyataan puisi tersebut. Jika dilihat secara mendata, persoalan falsafah yang diutarakan itu membawa maksud tentang isu-isu yang berlaku dalam kehidupan yang dilalui oleh Abu Mahdi, sama ada aspek sosial, politik dan beberapa aspek lain. Abu Mahdi dikatakan hanya sekadar mengutarakan persoalan tersebut, tetapi dengan pernyataan yang optimis, manakala jika dilihat secara mendalam, iaitu dari sudut pandang falsafah, Abu Mahdi bertanya tentang hakikat kehidupan dan alam semesta dan ingin mendapatkan jawapan tentangnya, tetapi dengan cara mengutarakan persoalan falsafah sedemikian. Namun, ada juga yang berpendapat bahawa Abu Mahdi seorang yang agnostik, iaitu orang yang mempercayai bahawa kebenaran tidak akan dapat dicapai oleh manusia. Oleh itu, perbezaan pendapat ini sangat menarik untuk dikaji. Sekian daripada saya. Terima kasih.